Saya hidup mungkin, genetik pun mungkin. Mungkin. Okey. Tapi bila kita bercakap tentang obesiti ini, pastinya yang pertama kita nampak adalah dari segi fizikal. Dan ia bukan sahaja memberi kesan pada kesihatan, tapi juga mental state seseorang, emosi seseorang. Betul. Bagaimana pendapat, Doktor? Uh, betul. Uh, obesiti ini, uh, kalau dalam kajian, eh, uh -huh. up to 50% uh, patient obesiti, boleh mendapat masalah kemurungan dalam sepanjang hayat dia. Okay. Ha yalah of course kajian berbeza-bezalah a uh, uh, number dia between 20 to 50%. Ah mm -hmm. uh, masalah anxiety pula memang lebih uh, kerap kita jumpa uh, pada pesakit-pesakit ada masalah obesiti. Mm -hmm. Kenapa puncanya? So antara puncanya adalah bila seseorang tu berbadan besar. So dia ada banyak negatif connotation yang datang dengan ni lah. Seorang dah pandang serong, orang dah pandang, serung, orang dah pandang uh, sesuatu yang negatif. Contohnya yeah. bila seseorang tu gemuk mungkin dikaitkan uh, dengan malas, mm -hmm. uh, tak cukup motivasi, yeah. uh, lembab, uh, cepat penat. So lama kelamaan benda-benda uh, ni kan uh, bila terjadi kepada seseorang tu mungkin akan menyebabkan stres, murung, kurang uh, apa ni kita kata keyakinan diri kan dan even uh, bila ada masalah obesiti lifestyle dia pun kadang-kadang boleh jadi limited dan mm -hmm. uh, memang bila berat badan besar mungkin akan ada sakit sendi lah yeah. uh, orang lain bersukan dia tak boleh sebab mungkin uh, cepat penat dan mm -hmm. sebagainya lah so benda ni semua berkait just bukan just physical dia akan definitely akan ...boleh menyebabkan masalah uh, emosi juga. Okay. Mm. Tapi jika kanak-kanak, uh, kalau kita mm. lihat golongan mm. kanak-kanak... Mm. ...bila berhadapan dengan masalah obesiti ini... ...mungkin mm. kesannya lebih... Uh, ...impaknya lebih besar kepada mereka mungkin. Okey. so Jadi, uh, obesiti ini adalah satu uh, benda yang sangat merisaukan worldwide, seluruh yeah. eh. mm -hmm. dunia. Dan cara pengiraan uh, obesiti di kalangan kanak-kanak pun berbeza. Eh. Yeah. Dia bukannya macam... Just senang untuk adult kita kata BMI, uh, lebih 25 overweight, lebih 30 obesity. Untuk anak-anak yeah. dia lain, dia kena ikut percentile dia uh -huh. berbanding dengan kanak-kanak uh, yang seusia uh, dengan mereka. Jadi lah. mereka tak kira okay. BMI macam kita tadi lah? Kira juga BMI uh -huh. tapi yang dibandingkan dengan uh, percentile dia lah. Pada okay. usia tertentu mungkin contohnya 10 tahun BMI 23 adalah obesity. Okey, ha. dia ada carta lain. Dia ada carta lain. Itu okay. kita uh, boleh rujuklah ha. Mm -hmm. ha. Okey, uh, tentang uh, sama ada masalah obesiti ...kanak-kanak akan jadi lebih merisaukan uh, ataupun lebih bahaya berbanding uh, adult dengan obesiti. Sebenarnya kanak-kanak uh, ni uh, yang menjadikan dia dirisaukan adalah rate untuk seorang kanak-kanak bila dia turn into adult mm -hmm. untuk jadi obese tu. Yeah agak tinggi. okay? okay. Uh, up to 80% kanak-kanak mm -hmm. yang pada usia kanak-kanak dia dah mengalami obesiti... Mm -hmm. up to 80% boleh kekal obes yeah. uh, ketika adult. Dan bila mana masalah uh, obes ni berlarutan, lagi banyak risiko untuk mendapat penyakit-penyakit yang kita kata non communicable non communicable disease. Yeah. Okey, contohnya mm -hmm. seperti uh, kencing manis, darah tinggi. Yeah dan high cholesterol